Salam sejahtera Malaysia dan selamat datang ke channel ini. Dan terima kasih juga karena sudi singgah di channel ini untuk mengetahui perkembangan terkini isu semasa yang akan saya kongsikan setiap hari di dalam channel ini. Terima kasih semua. Dan hari ini yang ingin saya kongsikan kepada Anda semua, siapakah watak di sebalik kes rasuah Datuk Roy yang dikatakan telah menerima rasuah dan meminta rasuah? Dan Datuk Roy ini siapa orang yang sebenarnya? Pasti ramai yang tertanya-tanya. Datuk Roy ini mungkin ada keturunan diraja. Mungkin juga beliau ini salah satu datuk yang ramai belum mengetahui latar belakang beliau. Dan hari ini saya akan kongsikan kepada Anda serba sedikit siapakah di sebalik dalam kes dan siapakah watak di sebalik kes rasuah Datuk Roy. Jadi sebelum saya meneruskan isu yang menggemparkan buat seluruh rakyat Malaysia pada hari ini, mohon kiranya pertimbangkan dulu, tekan butang subscribe dan sharekan video ini. Di dalam isu pada hari ini yang saya dapat mengatakan beberapa siri pertuduhan rasuah yang dikaitkan secara langsung ataupun tidak langsung dengan program Jana Wibawa terus menjadi tajuk utama berita terkini, berita semasa. Antaranya yang menghadapi pertuduhan rasuah, salah satu yaitu Presiden Bersatu, Pengerusi PN Muhyiddin Yassin, serta ahli majelis pimpinan tertinggi Bersatu yaitu Wan Saiful Wan Jan. Seperti yang dilaporkan semalam, seorang pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan seorang lelaki yang dikenali sebagai Datuk Roy dituduh di mahkamah kerana didakwa telah menerima rasuah dalam pihak berkuasa ke atas anak Muhyiddin yaitu Fakhri Yassin. Dan Fakhri bukannya satu-satunya orang yang mempunyai hubungan kekeluargaan dengan Muhyiddin yang dikaitkan juga dengan kes tersebut. Fakhri Yassin Mahyadin, lelaki yang berusia 48 tahun merupakan anak sulung Muhyiddin yang disebut dalam kertas pertuduhan kes Datuk Roy atau nama sebenar Muhammad Hussein Muhammad Nasir, mengikut kertas pertuduhan rasuah dibayar untuk menyelamatkan Fakhri daripada ditahan reman. Ia dibayar pada 6 Mac iaitu beberapa minggu selepas kes pertama Jana Wibawa dibawa ke Mahkamah Tinggi. Dan Fakhri dipanggil untuk disoal siasat SPRM, namun puncanya belum didedahkan. Dia juga tidak ditangkap ataupun didakwa atas tuduhan rasuah. Siti Dalina dan Syed Farid Al Atas. Siti Dalina yang berumur 47 mempunyai pertalian dengan keluarga Muhyiddin melalui perkahwinan, dan abangnya yaitu Adlan Berhan berkahwin dengan anak Muhyiddin Nabila, dan Adlan atau Nabila tidak dinamakan dalam kertas pertuduhan. Dalina berkahwin dengan Syed Farid dan nama pasangan terbabit disebut dalam kertas pertuduhan terhadap Datuk Roy semalam sebagai didakwa memberi rasuah cuban untuk menyelamatkan saudara mereka daripada tindakan pihak berkuasa pada Mac lalu. Dalam salah satu pertuduhan yaitu Datuk Roy didakwa telah meminta rasuah berjumlah 400,000 daripada Dalina dan menerima 240,000 daripada Syed Farid sebagai dorongan untuk tidak menahan Fakhri. Dalam pertuduhan lain juga, Datuk Roy didakwa telah meminta rasuah berjumlah 2 juta daripada pasangan yaitu Dalina dan Syed Farid bagi mengurangkan pertuduhan terhadap Ketua Penerangan Bersatu Segambut yaitu Adam Radlan Adam Muhammad. Adam Radlan Adam Muhammad berdasarkan di laman Nusa Sawang
mengatakan ahli perniagaan yang berusia 42 tahun itu adalah sepupu kepada Dalena dan Adlan. Pada Februari lalu, Adam Radan didakwa atas 5 pertuduhan rasuah membabitkan lebih 6 juta dalam kes yang berkaitan dengan Jana Wibawa. Dia juga didakwa telah menerima 4.1 juta daripada dua firma untuk membantu mereka untuk mendapatkan kontrak pembinaan jalan di Perlis serta membina bangunan ibu pejabat polis di Selangor. Kontrak itu yang bernilai 47.8 juta dan 141 juta. Dua firma terbabit ialah Mi Infrastruksi dan Energi Sendirian Berhad dan Neptus Sendirian Berhad. Adam Radlan dituduh telah menerima bayaran sekaligus dan telah meminta habuan berdasarkan peratusan nilai kontrak sebagai suguhan. Datuk Roy yang dikatakan mengikut kertas pertuduhan, di mana Datuk Roy didakwa atas dua pertuduhan iaitu mencari dan menerima rasuah bagi mengelakkan Fakhri ditahan reman dan juga mengurangkan pertuduhan terhadap Adam Radan. Dan mengaku juga tidak bersalah dan minta dibicarakan semalam. Turut didakwa juga ialah pegawai kanan SPRM Muhammad Rashidi Muhammad Said. Dan Datuk Roy dilaporkan sebagai ketua kumpulan yang menyamar sebagai pegawai SPRM bagi meminta dorongan untuk mengurangkan pertuduhan atau membebaskan mereka yang disiasat SPRM kerana rasuah. Dan pada 2020, media melaporkan kepada SPRM membuat pengesahan mereka menahan individu yang dipercayai sebagian daripada geng Datuk Roy kerana meminta rasuah untuk menyelesaikan kes SPRM. Dan ia berlaku lebih 2 tahun sebelum Datuk Roy bertemu dengan Dalena dan Syed Farid pada March 2023. Wow, ini adalah salah satu misteri yang dikatakan pada hari ini, di mana perwatakan di sebalik rasuah Datuk Roy hari ini terbongkar. Adakah isu ini benar? Seperti yang saya bacakan dan saya kongsikan kepada anda semua, anak Muhyiddin terlibat dalam kes Jana Wibawa. Ini amat mengejutkan. Dan beliau telah meminta agar kes beliau tidak dibicarakan dan memberi sogokan kepada yang berkenaan. Wow, ini salah satu isu yang amat-amat mengejutkan buat seluruh rakyat Malaysia. Apakah tindakan anda jika ini benar-benar berlaku? Jangan lupa tinggalkan komen anda di dalam channel ini. Oke, baiklah, setakat itu saja info ringkas dari saya untuk anda. Untuk anda semua pada hari ini, kita akan berjumpa lagi. Salam jumpa dan salam kenal. Bye-bye.